Saya dah cakap banyak kali, jangan copy paste ayat saya dekat Facebook. Okey, dekat video kali ini saya nak kongsikan tentang kenapa kita tak boleh copy paste Facebook orang lain. Kita nak tutup dulu satu cerita tentang bab credibility, integrity dan sebagainya. Itu dah klise sangat tentang hak cipta, pemilikan dan sebagainya. Tetapi sebenarnya ada benda yang tuan dan puan tak tahu bila kita start untuk copy paste apa yang orang tulis kat media sosial. So kita tengok kebanyakan daripada kita hari-hari akan baca Facebook dan akan nampak perkongsian-perkongsian daripada orang lain yang viral, yang banyak like, banyak komen, banyak engagement dan sebagainya. Jadi terdetik kat hati aku pun nak macam tu juga. So apa yang ada golongan ni buat, dia akan start untuk nombor satu dia akan copy paste 100% lah dalam wall dia. Yang keduanya dia akan start ambil sikit-sikit ayat tu. Mungkin dia ambil daripada 5 perenggan, dia ambil 1 perenggan dan dia akan masukkan dalam wall dia. Itu pun biasa. Yang ketiganya dia advance sikit, so dia akan ambil satu perenggan, dia akan manipulate balik untuk improvise masuk dalam ke Facebook dia. So mula-mula sekali saya nak bagi tahu tentang macam mana cara sebenarnya untuk kita buat bila kita nampak satu posting itu menarik. Sebenarnya adalah lebih baik untuk kita share terus ke wall kita perkongsian itu. Katalah kita jual kasut tadi, kita jual kasut tapi kita share tentang masak nasi, nak masak ikan siakap. Dia baru upload. Sugu baru upload. Masak ikan siakap. So orang akan tengok, okay, bagus perkongsian ni. Mungkin dia akan viral juga. Mungkin akan viral juga. Kita copy paste masuk ke wall kita. Tapi bila post kita pun viral, tapi dia takkan jadi satu manfaat sebab kita jual kasut. Kita bukan meniaga ikan siakap. So dia amat merugikan sekali. Dia viral tapi tak melibatkan tentang bisnes kita. Walaupun kita kata dia mungkin memancing audience untuk follow kita, tapi ia tak akan jadi sangat-sangat best. Okey, sebenarnya untuk lebih mujarab adalah nombor satu, kita just share ke wall kita. Bila kita just share post yang kita suka ke wall kita, ada kaitan ke, tak ada kaitan dengan bisnes kita ke, orang akan tengok, wow, okey, dia suka post benda yang bagus, so aku nak follow dia juga. Dan selain kawan kita akan follow post rakan kita tadi ni yang kita share, dia juga akan follow kita. Okay, sebab kita adalah penghubung untuk memberikan maklumat kepada mereka yang tak berkawan dengan orang yang kita post ni. Okay. So, yang keduanya adalah jadi akan rugi bila kita jual kasut tapi kita share tentang cara masak ikan siakap. Rugi. Walaupun kita mungkin gunakan ayat sendiri, tetapi ia akan jadi rugi. Sebab tak ada kaitan langsung pun dengan bisnes kita. Saya kan banyak post tentang hal bisnes, keusahawanan dan sebagainya. Saya suka orang share post saya. Siapa yang tak suka? Tetapi saya jadi takut. Saya nak tolong tuan dan puan ni. Saya jadi takut bila tuan dan puan ambil ayat saya, idea daripada ayat saya tu, dia tak copy paste. Dia tak share. Tetapi dia ambil dan dia olah, dia masukkan dalam Facebook dia. Alright? Seolah dia macam ajak orang bisnes lah. Dia mengajar. Sebab saya ajak orang bisnes, ajak orang usahawan. So dia pun buat. Tapi bila kita tengok, dia bukannya seorang konsultan. Tetapi mungkin dia jual air masak. Contoh. Dia jual air masak. Tapi dia ajak orang bisnes. So basically benda tu tak sesuai. Because post tu untuk apa? Kan? Untuk apa? Mungkin dia akan dapat like sebab okay, geng niaga lain akan follow. Orang akan jadi confused. Because sebenarnya dalam undang-undang dalam hukum dalam cara bermain Facebook bagi orang bisnes, we must consistent. Okay, consistent. Kalau kita dah berikan sesuatu, dah umpan orang dengan sesuatu untuk engagement, tapi kalau kata kita tak konsisten beri benda yang sama, habis. Sebab kita sering bertukar-tukar niche dalam posting Facebook. So the best thing adalah untuk tidak memeningkan kepala semua, boleh ambil ayat orang lain dan kita manipulate, ubah sikit untuk pemahaman rakan Facebook kita, tetapi mestilah ada kaitan dengan siapa kita di Facebook dan tujuannya apa. Dan kalau posting itu, saya jual kasut, posting itu bagus untuk membawa masuk mungkin partner-partner yang mungkin boleh jadi partner jual kasut saya, yang mungkin boleh jadi pelanggan saya. So boleh post benda tu, tak ada masalah. Buat ayat sendiri, dapatkan idea daripada pembacaan tadi, kemudian post ke Facebook dengan ayat sendiri. Okey, masalahnya apabila kita jual kasut tapi kita ajar orang untuk masak ikan siakap. Habis. Saya nak tolong tuan dan puan sebenarnya. Saya nak tolong.
Saya nak tolong supaya positioning tuan dan puan personal branding itu kekal dan cantik. Kita sama-sama naik atas. Alright, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.